untuk kenyataan oleh Tedros WHO mengatakan bahawa negara-negara tertentu terancam dengan varian baru Delta iaitu B1617.2 or 0.1. Kita telah pun membuat beberapa tindakan preventif seperti melaksanakan rujukan genom ataupun genome sequencing ataupun genomic sequencing. Pada ketika ini kita telah pun membuat exercise genome sequencing. Kita dapati bahawa memang ada ancaman terhadap varian-varian baru di negara kita seperti mana yang telah diumumkan minggu lepas. Sehingga ini terdapat 584 cases yang telah pun direkodkan terkesan daripada varian-varian baru ini, yang mana melibatkan jangkitan yang lebih meluas dan pantas dan dikatakan juga telah pun menular melalui aerosol ataupun jangkitan udara ya. Untuk itu saya menyatakan di sini bahawa daripada 584 varian yang dikesan, dua ialah beta B1525, empat ialah kappa B1617.14. Itu empat kes. Untuk Delta yang dikatakan ganas, ada 40 kes telah pun direkodkan iaitu B1617.2. Untuk varian Beta 1.351, 136 kes telah direkodkan. Untuk Alpha B117, 10 kes. Dan non-BOC ataupun variant of investigation atau interest ialah banyak 392, masih lagi di kesan. Untuk itu kita menjalankan kegiatan pencegahan dan kawalan yang berterusan, dan mana-mana kes-kes yang dikesan melalui kadar insiden yang tinggi dalam satu kawasan di mana kes-kes itu menular dengan cepat, dan mana kes yang melibatkan kematian ataupun death rate yang tinggi dalam satu kawasan serta kes yang tinggi seharian, kita akan membuat genome sequencing, dan daripada situ kita akan tahu sama ada seorang individu itu mendapat jangkitan daripada varian baru dan dia ada concern dengan vaksin yang kita berikan. Kita telah maklumkan bahawa dua dos polisi adalah dua polisi yang perlu dilaksanakan negara kita supaya efikasi dan pertahanan kepada varian baru ini dicapai dengan baik.